Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya nombor 8. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan Dipertua, saya mohon izin untuk menjawab soalan Yang Berhormat Simpan Renggam yang dijadualkan pada 6 April 2010 dijawab serentak dengan Yang Berhormat Tanah Merah pada hari ini kerana kedua-dua soalan menyentuh perkara yang sama. Baik, Amat. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Kepada masa ini, kutipan royalti untuk karya seni luar negara yang disiarkan di Malaysia cuma dikutip oleh Music Authors Copyright Protection Berhad MACP dengan izin. Semua kutipan selepas ditolak kos pentadbiran dan cukai diagih berdasarkan penggunaan muzik di premis-premis perniagaan dan stesen-stesen penyiaran yang dilesenkan oleh MACP. Hasil proses kutipan 70% diagihkan kepada ahli-ahli tempatan manakala 30% diagihkan kepada ahli-ahli luar negara. Antara langkah-langkah yang diambil bagi meningkatkan kutipan royalti pengkarya tempatan di luar negara adalah seperti berikut. Kerajaan sering mempromosi lagu-lagu dan artis tempatan di luar negara seperti menyertai festival-festival muzik dan pertandingan muzik antarabangsa. Pihak industri muzik juga menggalakkan komposer tempatan mencipta lagu-lagu untuk artis-artis popular luar negara. Sebagai contoh, Taiwan dan Hong Kong secara terbuka menerima lagu-lagu ciptaan komposer Malaysia. Ahli-ahli PPM juga sentiasa mengeksport ahli-ahli tempatan ke negara luar seperti China, Taiwan dan Hong Kong semenjak tahun 90-an. Kejayaan mereka sebagai artis popular di rantau Asia amat menggalakkan sehingga hari ini. Terima kasih. Tanah Merah. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan tambahan saya. Pengkarya memerlukan persekitaran dan suasana yang kondusif untuk menghasilkan karya yang bertaraf antarabangsa. Persoalannya, bagaimanakah kerajaan dapat merealisasikan ekonomi berasaskan inovasi jika pemimpin politik kita masih mengamalkan minda perkauma yang sempit dan kolot? Dan kenapakah operasi Mahkamah Tribunal hak cipta di Malaysia telah diberhentikan sejak tahun 2003 lagi? Dan bagaimanakah pengkarya dapat membuat aduan apabila mereka berhadapan dengan isu-isu hak cipta dan royalti? Sekian, terima kasih. Terima kasih saya ucapkan pada Yang Berhormat. Untuk makluman Yang Berhormat, sebenarnya Tribunal Hak Cipta ini tidak diberhentikan disebabkan kerana pihak Tribunal Hak Cipta sebenarnya tidak mendapat, iaitu kes ya, daripada pengadu sebenarnya. Terima kasih. Ya, saya